Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kelas 3A, 3B untuk kod PAD240. Jadi hari ini Madam ada buat sedikit rakaman untuk untuk sambung semula pelajaran kita, okey, yang ada dua subtopik lagi iaitu types of interest group dan juga how interest group, what are the methods used by the pressure group to influence the government lah. Okay, so terima kasih Meda ucapkan sebab Meda dah check, memang dah siap. Okay, sangat bagus. So I hope that will help you lah untuk macam memahami sedikit sebanyak lah. Okay, tentang dapat gambaran sebelum dengar lecture Madam ni. Okay, alright. So kita tengok kepada types of pressure groups. Okay. Okay, so types of pressure group adalah satu soalan yang sangat-sangat famous. Kalau kita tengok kepada sebelum ODL pun final exam, okay, memang inilah yang paling banyak keluar. Okay, ini okay, so kita akan tengok apakah contoh-contoh interest ataupun pressure group. Okay, okay. Okay, so classification yang paling orang kata accepted ataupun yang paling banyak digunakan lah ditubuhkan oleh Gabriel Ellman, okay, iaitu yang terpakai kepada masyarakat demokrasi dan tak demokrasi juga. Okay, so maknanya jangan kita ingat negara demokrasi je ada NGO, negara bukan demokrasi pun ada NGO, dan ini adalah klasifikasinya. Okay, so kita ada 4 jenis pressure group by Gabriel Ellman. Yang pertama sekali associational pressure group, and then the second one is a non-associational pressure group. The third one is institutional pressure group, and the last one is economic pressure group. Okay. Okay, kita pergi yang pertama ya. Associational pressure groups. Okay, these groups have distinctive name. Distinctive name ni maksudnya nama dia yang tersendiri lah. National headquarters, dia ada ibu pejabat dia. Okay, and then professional employees. So even dia ada pekerja-pekerja yang nak menguruskan, okay, dia punya hal-hal sehari-hari lah, okay, and use effective procedure for pursuing their interest. Dan mereka bukan sekadar persatuan dia memang ada prosedur yang efektif untuk orang kata mencapai hasrat mereka ataupun kepentingan atau matlamat mereka lah. Okay, contoh associational pressure group ni, contohnya macam business, industrial and trade association, labor unions, kesatuan sekerja, professional association, contoh persatuan-persatuan guru, persatuan peguam-peguam, persatuan jururawat, okay, farmers groups and etc. Okay, persatuan peladang, okay. The number of associational groups is more and more in every country. Okay. Dan bilangan associational groups ni adalah semakin lama semakin bertambah lah dalam negara-negara. Okay. So sekarang ni mereka ni associational pressure group ni merupakan orang kata mereka sangat aktif, okay, dalam proses politik negara dan memainkan peranan yang sangat penting dalam membawa perubahan kepada rakyat. Why dia akan bersuara? Okay, kalau kamu tengok kan, NGO bila dia bersuara, kerajaan akan mengambil kira suara mereka because mereka sangat berpengaruh. So mereka sangat aktif lah, okay, dalam proses politik. So proses politik ni is not about orang kata gaining the power ataupun position dalam kerajaan, tetapi juga serving the rakyat. So mereka memang sangat aktif lah dalam membawa suara rakyat ke atas. Okay, contoh, okay, dekat negara kita associational pressure group seperti Malaysia National Council of Women Organisation, and then form consumer association. Alright, ni persatuan pengguna, persatuan wanita. Alright, okay, yang kedua berlawanan lah sikit dengan associational pressure group tu, iaitu non-associational pressure group. Association ni maksudnya dia macam established, tertubuh macam formal. So bila non-associational pressure groups, ianya membawa maksud apa? Membawa maksud yang
membawa maksud yang they do not have a name. Dia orang tak ada nama. Mereka macam tak sedar mereka ni adalah satu group dan tu dia kata lack of formal structures. Okay. Struktur rasmi dia sangat-sangat lack lah. Okay. Walau bagaimanapun they are aware of their own distinctiveness from others because they possess similar characteristic and interests. Okay. So tapi mereka tahu mereka ni memang satu group. Okay. Memang mempunyai ciri-ciri yang sama sebab mereka memiliki ciri-ciri yang sama dan kepentingan yang sama. Mereka tahu mereka tahu dan aware dengan identiti mereka. Okay. But they reflect largely unarticulated social, ethnic, cultural or religious interest. Tapi orang nak kata suara dia ni dinegari sangat tak, dia unarticulated. Okay, orang akan cakap-cakap dia ada isu dia tapi isu dia ni kadang sometimes mingle di kalangan mereka saja. Okay, so antara example kumpulan macam ni seperti unemployed individuals, orang-orang yang orang kata tidak bekerja, penganggur lah. Takkanlah penganggur nak buat satu persatuan siap ada headquarters semua, no. Tapi dia memang ada kan, masih mencari kerja. Okay, members of particular religions, religious or ethnic groups, ahli-ahli dari satu-satu group ataupun orang kata group etnik ataupun bangsa ataupun agama ataupun normative groups of all non-smokers ataupun orang kata group-group katakan macam pecinta haiwan lah, apalah kan. Ni tidak merokok. So sebenarnya dia punya keunikan ataupun dia ada sebenarnya persamaan antara satu sama lain walaupun dia sebenarnya tidaklah berniat nak buat satu group yang betul-betul establish ataupun siap dengan nama, siap dengan pejabat, siap dengan tak ada lah. Okay. Tapi dia ada. Ciri-ciri tu ada. Contohnya geng-geng warga emas. Alright. And then yang ketiga kita akan tengok kepada institutional pressure groups. Okay. Institutional pressure groups bermaksud dia wujud, pressure group yang jenis macam ini dia wujud di dalam kerajaan. It has specific functions and activity and always being monitored by government. Dia ada fungsi dia yang tersendiri, di aktiviti-aktiviti dia. Dia duduk dalam kerajaan dan sebab itulah mereka sentiasa dipantau oleh kerajaan. Mereka memang well established, contohnya birokrasi kerajaan, ahli-ahli dalam angkatan tentera dan juga ahli parlimen. Memang dia orang sebenarnya bekerja dengan kerajaan. Tapi dia ada group dia, They have vested interest and they lobby from the inside out, often out of public sight. So maksudnya orang kata mereka memang ada interest and then mereka melobi. Melobi ni orang kata mendekati ataupun memujuk daripada dalam. Dia pujuk kerajaan daripada dalam sebab dia memang dah duduk dalam. So biasanya orang tak nampak dia membuat rundingan dengan dekat dalaman dengan kerajaan. The purpose of this pressure group is to implement and to execute government policy to become the center for public meeting as well as to act upon certain matters in relation to national development. Tujuan dia adalah untuk melaksanakan polisi kerajaan dan menjadi tempat pusat kepada mesyuarat awam. And then apa-apa hal lah dia akan buat untuk dia macam sama juga kerajaan nak serve the public. Contohnya macam Public Service Department ataupun JPA. Kita boleh anggap dia sebagai pressure group lah. Dia ada fungsi dia yang tersendiri iaitu nak serve ataupun untuk penjawat awam lah. Untuk ambil penjawat awam, nak latih penjawat awam. States Economic Development Corporation iaitu seperti Perbadanan Kemajuan Negeri. So of course lah bila dia nak buat satu-satu ataupun nak capai kehendak dia perlu consult ataupun berunding dengan kerajaan. Tapi biasanya rakyat tak nampak sebab dia memang dah duduk dalam kerajaan. Contoh macam JPA dan juga Perbadanan Kemajuan Negeri. Alright. Kita tengok yang seterusnya. The last one is economic pressure group. Ianya born ataupun orang kata terlahirnya dia daripada apabila rakyat masa tu sedang menentang satu polisi lah. Contohnya, anomi itu sendiri bermaksud satu sense ataupun satu perasaan nak a sense of separation from social norms. Dia lain daripada
apa yang yang dipraktis dia lain, okay? So without any pre-planning or organisation, when people want to show their disappointment about particular government policy, that groups of people is called economic pressure groups. Okay, dia ni macam dia pop up secara muncul secara tiba-tiba, and then tak tahulah masa bila dia akan menunjukkan. Okay. Okay, dalam ini macam depends pada kerajaan lah. Maknanya bila kerajaan introduce sesuatu polisi, dia kalau tak suka, dia akan against that, and then tiba-tiba dia duduk satu kumpulan yang against, okay, that matter lah, okay, dekat US, okay. So tiba-tiba orang kata dibuat kat sana pada tahun 1960, mereka dan sama-sama buat protes ataupun demonstrasi secara besar untuk menentang untuk menentang peperangan. Okey, so rakyat tak suka juga berperang, tapi itu orang kata kerajaan. Okey. Okey. Undang-undang peperangan Iraq pada 2022. Okay, so kat Malaysia contohnya, UMNO ditubuhkan untuk menentang Malaysian Union. Lepas tu dia jadi NGO. So last dia jadi parti politik apabila dia mula nak kuasa dalam kerajaan. Alright. So itu habis 4 jenis pressure group. Yang pertama, Associational pressure group. Yang kedua, non-institutional pressure group. Yang ketiga, institutional pressure group, dan yang keempat economic pressure group. So Media harap kamu dapat hafal dan fahamlah. Okay. So kita pergi kepada yang terakhir lah. Bagaimana orang kata cara, okay, pressure group ni nak mempengaruhi. So kita tahu kalau macam parti politik, okay, kebanyakan daripada mereka duduk di dalam parlimen. So dia boleh suara kat parlimen. Tapi untuk pressure group yang memang tidak ada jawatan di dalam parlimen, dalam kerajaan, sebab dia NGO kan. So how dia nak orang kata nak membuatkan orang terpengaruh ataupun bukan nak mempengaruhi orang lain supaya nak dapatkan berikan apa yang mereka nak. Okay, so salah satu cara bagaimana dia cuba untuk jadi berpengaruh adalah dengan approaching judiciary, right, mendekati hakim. Okay, so sometimes hakim membuat keputusan based kepada NGO lah. Okay, so orang kata NGO punya bukan demand tapi macam dia macam cerita-cerita macam ni. So faham judiciary kalau dekat luar dia akan buat keputusan berdasarkan kepada juri, alright. Alright, yang kedua adalah menerusi membuat demonstrasi. Okay, demonstrasi ni memang sentiasa berlaku lah kerana menunjuk tak puas hatinya. Kat Malaysia sendiri kita boleh tengok banyak demonstrasi yang pernah berlaku lah. So even dalam COVID baru-baru ni berlakunya demonstrasi yang bawa mayat lah apalah semua kan. Okay, so maknanya demonstrasi ni macam tunjuk perasaan lah. Yang ketiga, dia macam tunjuk perasaan tapi dalam keadaan yang ganas lah, violent protest. Ini salah satu cara juga macam mana dia nak orang nampak dia. Okay, but this is not good lah. Okay, yang keempat, money. Okay, money ni maksudnya dua. Satu, dia membiayai research supaya dengan dapatan ataupun output daripada research tu boleh bantu kerajaan. And then yang kedua, paling mudah jika dia cuba untuk bribe the government. Okay, so dua cara. So satu yang okay, yang legal, supplying the research ataupun financing the research lah. Dan yang kedua, rasuah. Rasuah ni orang kata illegal. Okay. Okay, yang keempat, isu. Okay, macam mana dia nak dapat kepengaruh orang ramai dan juga kerajaan adalah dengan memainkan isu. Bila ada isu sesuatu and then dia really support that issue. So and then contohnya banyak benda yang to be honest lah sebenarnya tidaklah kerajaan ambil pot sangat, tapi tiba viral, kerajaan terpaksa ambil masuk campur lah. Alright. So yang keenam, lobbying. Lobbying ni adalah seperti menggunakan pelobby profesional lah. Ada pelobby profesional. Okay. So dia akan letakkan dia punya pandangan
And then tengok macam mana. Okay. Parlimen okey ke tak okey. Alright. And then yang ketujuh, ada support political candidates yang dia rasakan selari matlamat dengan parti dia. Okay. Bukan parti lah, maknanya dengan bukan yang selari matlamat dengan NGO itu. Okay, so maknanya kalau didengar manifesto orang ni nak jaga environment, so dia akan support that kind political candidates lah. Alright, so sebab dia tahu calon pilihan raya je yang boleh membawa suara. Okay. And then yang ke-8, propaganda. Propaganda ni macam buat satu-satu cerita apa semualah. So itu adalah kaedah yang digunakan oleh pressure groups. Okay. Dan last sekali bargaining. Bargaining ni berunding lah. Contoh apa yang berlaku yang dibuat oleh QPEX dan juga apa? Dan juga kerajaan. So berunding. Okay, habislah chapter 6. Okay, kalau kita tengok kat sini banyak dah yang kamu buat. Tengok sini. Apa yang main dengan aku ni? Okay. So, Meda sukalah dapat tengok kerja semua orang. So, Meda dan tengok yang Aisyah punya. So, okay macam ni. This is good ya, bila kita letak gambar and then the maksud. And then orang kata kamu akan lebih ingat. Okay. So, piket, riot, guna money, isu. Okay. So, Meda harap kamu faham chapter ni. Terima kasih sebab dah siapkan. Okay. Latihan kita. So, orang kata harap lebih faham lagi lah. Okay. Okay, tak ada apa dah Meda rasa. Sorry terpaksa sambung kelas ni, tapi insyaAllah lah. Okay, harap semuanya baik-baik saja. Okay semua, Assalamualaikum.